yang tak malah. Ya, perihal itu saya tak ada masalah. Tapi hak ni adalah. Tapi sepanjang tu lama kan. Ikan-ikan dah selalu. Orang yang ada banyak, ada beribu. Yang memakai organ-organ. Bila perik, betul lah. Cek satu organ, satu orang yang ada ni, ada fungsi dah. Tak ada. Bila kita pun jemput dah, kita hidup sini jadi boleh tak? Tak boleh lah. Sebab tu lah, ni bukan teknikal je. Bukan pun dah wire, bukan wire. Dah apa-apa orang. Tak kanak tu, tak kenal kalau boleh. Dia jadi tu, lantang kalau boleh. Ini pun kali lagi. Falcari. Falcari, pasu ya. Oman ambil tenaga tu kan. Dah potong-potong-potong tu, semua dia dendam ni. Jadi, bukan kau yang dendam tu, lepas kita potong. Kalau potong, ambil pun dendam. Benda. Blender yang bukan blender tu, yang bola pula, blender habis. Kan? Lepas tu, buah dua gelas ayam. Dua gelas ayam punya. Dalam satu mak tu kan? Tapi gagal tu, satu mak. Buah mai tu, satu cilutin. Satu yaman. Madu yaman boleh, madu kaki juga boleh. Kalau ada apa ni, kalau ini kan? Masak nak kot, ya. Kalau tak, kalau ada boleh ambil, kalau tak ada, dia pergi ambil dekat di Arab. Madu sidir dia kena tu. Mahal yang sikit 90 ringgit apa? 90 ringgit tak habis lah kamu kan? Sebab daripada Hadramaut. Amal apa nama? Amal tu kan? Dia cakap amalan. Macam pegagal tu boleh buat seminggu dua kali pun tak apa dah. Pegagal dia cakap amalan. Jadi ni balik. Kalau seandainya ada belak keluar lah darah buku lah. Percaya? Nak genggam pun payah lah. Dia utama dia nak bagi cayak tu. Darah. Cayak darah, ada pun takut ada apa ni. Nak bersih juga tak? Siwi? Boleh pun? Takut ada ni. Takut. Tapi tak kena betul cek diubah. Oleh tu lah. Buat test. Ada test PhD boleh jadi mufti. Ada PhD besar harap lah. Ada PhD pasal anak ya? Jawab buat hukum. Haa tu hilang. PhD pasal anak. Orang boleh ambil ilmu mufti. Jadi bila ilmu mufti, buat hukum pun kena jawab. Haa tu lah yang jadinya zikir Allah, Allah, Allah tak boleh. Haa. Oh tak boleh zikir Allah, Allah, Allah. Tak ada makna Allah. Kena zikir la ilah Allah, subhanallah, Allah akbar, subhanallah. Allah, Allah tak ada makna. Apa Allah, Allah? Kata lagu tu. Tu Ali bagi fatwa dari mana? Tahu tak? Tahu dia tak tahu kata zikir Allah Allah tu ada empat tadi. Kan Allah, Al-Quran sebut Kulillah. Sebut Allah. Sebut Bismillah. Nama Allah. Semua je lah kan. Allah kan nama bila Tuhan tu. Nama 99. Allah tu ismu zat. Dia tak makna. Ni yang ustaz muda pada balik dah beribu. Pakai tak? Budak panjang. Pada balik. Macam mana? Pakai apa? Orang bukan ahli jawab. Dia tak jawab. Tak boleh macam tu mesti. Kau hebu sama ha. Arif perkasa. Ini kena buat ha. Dah kan dia. Kalau ha, bagaimana tu dia? Kita benda yang pegagal tu kan, benda dah yang pegagal kan, tapi bumbu madu dulu, bumbu madu dulu bau tu yang pegagal tu tak ubah tapi pegagal kan ni ada dalam sikit okay. Tapi dalam belakang abang tak pernah tak pernah Nak beli apa? Beli apa? Abang jangan tak nak. Jangan ada mereka.
minum awal lagi pada